请本员全体同事上台例行进行敲锣仪式。Acara pukul 2 akan dilakukan oleh Encik Albertin, Puan Ari Chong dan semua lembaga sekolah. Thank you.
顺利毕业。接下来由第六班上台领取毕业证书。Kita menjemput kelas 2 kekuatan untuk menerima siji. Alison Joe. Chester Noel.
yung Cyril ay Edwin. Yoni Daisy Edwin. Esmeralda Ivani Ho. Evelia Benshen Mai. Hayden Ryan Roger. Irviani Clay James. Isabel Chen Shenlong. Joanna Lee Nicholas. Yeah, it's a cheat.
Frederica, 张伟仪。 Tanya diucapkan kepada kanak-kanak yang masih di luar negeri.